10K, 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 10K
minta sudah keluar tu ke KWSP 10K. Kita minta kerajaan pertimbangkan permintaan kita untuk mengeluarkan 10K daripada KWSP. Bukankah rakyat senang bila 10K dikeluarkan? Bongok. Berita terkini, permintaan orang ramai pengeluaran 10K. Jangan buat berita palsu kalau tidak pasti, tidak kesahihannya. Hari ini kerajaan telah apa yang kau telah baca ni, anjing? Cakaplah apa yang kau tahu. Kerajaan sini sedang membincangkan tentang permintaan orang ramai tentang pengeluaran KWSP 10K. Apakah yang akan dilakukan? Cuba kita... Apa sudah cerita tentang pengeluaran KWSP 10K ini? Hari ini kami bincang tentang pengeluaran 10K yang diminta oleh orang ramai. Ya. Gila, saya bercakap dulu.